Kakak, kita nak pergi mana ni? Kaki saya ni. Kakak! Kakak! Ada apa tu? Ini tengah basuh goggle. Nanti kita masuk atas, jalan je dulu. Almost every day kalau world ada race lah. Kalau rely ni dekat local ni tak cukup. Eh, local lah. Biasa 2 million kalau kau tetap tu. Dia makan udang tu ke? Tak tahu lah. Tak ada lah. Best swimming. Nah, sekarang kita dekat mana? Dekat pantai. Sekarang kita dekat mana? Dekat swimming pool. Swimming pool. Ini dekat mana? Kelang ke? Shalam. Shalam. Ini bukan Shalam. Ini dekat Port Dickson. Shalam. Okay. Apa best? Hilang pula dah. Apa best dekat sini? Hilang.
boat. Kita nak naik boat pusing-pusing PD. Ah, okey. Video, video. Abang Kit best tak? Tak best. Tak best. Tak atas seat. Jalan raya, jalan raya. Mas. Okay, go. Masuk air. Kakak, tunjuk kamera. Kakak jumpa apa? Ada. Ni, ada. Oh, betul.
Satu. Dua, tiga. Selamat datang